mungkin anak-anak generasi sekarang belum mengenali Saudara Nasir. Saudara Nasir Dhani adalah seorang pembikin film, pengarah film, apa saja tentang film. Dan selain daripada menghasilkan film, beliau juga telah menghasilkan empat buah buku. Okey, kita akan bersembang. Sembang seni. Boleh duduk. Boleh duduk. Tak ada hal. Pernah tak dengar lagu Sri Kandi Cinta? Siapa yang pernah dan tak? Siapa yang pernah dengar lagu tu? Pernah dengar tak? Yalah, banyak anak-anak sekarang dengar lagu-lagu Korea. Inilah penulis lirik Sri Kandi Cinta. Tepukan gemuruh untuk Nasir Dhani. Jadi Saudara Nasir akan memberikan sedikit sembang seni tentang penglibatan beliau selama berapa puluh tahun dah? 40 tahun dalam bidang perfilman. Dipersilakan Saudara Nasir Dhani. Okey, terima kasih. Engkau jolok aku dulu sini. Tak tahu. Siapa yang minat nak jadi pengarah filem atau teraju utama adik-adik ini? Minat. Paling penting, paling penting kena tahu sejarah. Betul? Saya jadi pengarah filem, saya kena tahu P. Ramli, pasal P. Ramli dulu daripada saya. Jadi kena tahu P. Ramli, kena tahu siapa Hussein Hanif, kena tahu siapa Eskadar Risman, kena tahu siapa Jamil Sulora. Semua kau tak tahu. Jadi kena tahu sejarah. Nak tahu sejarah kena cari buku. Saya ada tulis buku, dua buku, empat buku, tapi dua buku tentang filem. Mana tadi buku? Ni ada satu. Lagi satu. Mana yang tadi? Pemberontak, buku pemberontak filem. Semua ada dekat situ. Ya. Cakap. Jadi wak boleh cakap. Pasal buku. Okey, ini buku tulisan saya mendokumentasikan artikel-artikel yang pernah saya tulis untuk surat khabar Sinar Harian daripada tahun 2014 hingga tahun 2016. Dan saya rasa kamu mungkin tahu, pernah dengar tak nama filem Tom Biro? Tom Biro, Zul Arifin pelakon. Itu filem saya yang terbarulah. Sebelum tu, mak bapak kamu ni semua mesti tahu M. Nasir. Filem M. Nasir yang pertama saya yang arahkan tahun 86. Tajuk dia Kembara Seniman Jalanan. Dan dalam filem tu, salah satu dialog yang paling terkenal hingga sekarang, Pian Habib yang ni, ini saya dengan Pian Habib masa syuting. Pian Habib punya dialog, brother, kita mesti terus hidup. Lebih 30 tahun, 40 tahun, dialog ni masih jadi orang kata macam P. Ramli punya dialog lah, ibu mentua aku. Relevant, masih relevant. Macam P. Ramli punya dialog dalam ibu mentua aku. Okay, tak apa, no problem. Gua suka cakap seseorang. Daripada dulu. daripada dalam perut ibu gua. Gua suka cakap seseorang. Tak apa, okay, no problem. Jadi, pada yang masih lagi nak ni, saya mencecer lagi. Jadi, sejarah penting. Apa pun kita nak ni, sejarah. Jadi, kalau dalam filem, kita mesti tahu sejarah. Dan sejarah filem banyak di buku. Yes. Di buku kan. Jadi kalau siapa berminat tentang sejarah filem kita, buku saya ada dua buku tentang filem dan boleh didapatkan buku tu di gerai sini ya, di gerai apa nama kita punya? Santai. Laman Santai. Okey. Itu dia.